Sebuah badan bukan kerajaan membuat laporan mendesak pihak berkuasa menyiasat sama ada terdapat usaha menyorok salah laku dua pegawai tinggi kerajaan dan pihak tertentu untuk digunakan sebagai pembelaan dalam kes mahkamah membabitkan Najib Razak. Pertubuhan Sahabat Ulul Amri Malaysia merujuk saksi jutaan ringgit yang dikaitkan dengan saksi pendakwaan dalam kes SRC International dan 1MDB membabitkan Najib yang hanya dilaporkan atau disahkan baru-baru ini. Keluarga bekas Gubernur Bank Negara Malaysia, Zeti Akhtar Aziz dan bekas Menteri Kewangan, Nur Mohamed Yaakob dikatakan menerima dana berkaitan 1MDB. SPRM pada 19 November lalu mengesahkan RM65 juta dalam dana berkaitan 1MDB ditemui dalam akaun bank Cutting Edge Industries, syarikat di Singapura yang dikuasai suami Zeti, Taufik Aiman dan rakannya Semul Goh. Nur Mohamed didakwa menerima RM85 juta berkaitan satu tawaran sukuk 1MDB 2009 dalam satu akaun proksi di Singapura. Pengurusi PS UAM Syed Muhammad Imran Syed Abdul Aziz berkata, Zeti dan Nur Mohamed menyalahgunakan kuasa mereka. Zeti adalah orang bertanggungjawab menasihatkan Najib membuka akaun atas nama peribadi beliau bagi menerima sumbangan dana dan juga telah diarahkan bekas Perdana Menteri itu memantau sebarang kemasukan dana dalam akaun bank berkenaan. Di sini didapati Zeti telah menggunakan kedudukan dan melakukan kesalahan salah guna kuasa di bawah Seksyen 23 Akta SPRM 2009. Katanya Nur Mohamed selaku Menteri Ekonomi ketika itu pula mengesyorkan pertubuhan SRC International serta membentangkan kertas kabinet untuk meluluskan jaminan kerajaan untuk syarikat itu meminjam dana RM4 bilion dari Kumpulan Wang Persaraan atau KWAP. Sehubungan itu, beliau juga telah menggunakan kedudukan dan melakukan kesalahan salah guna kuasa di bawah Seksyen 23 Akta SPRM 2009. Syed Muhammad Imran berkata, PS UAM telah membuat laporan kepada SPRM dan polis hari ini supaya pihak berkuasa boleh menyiasat jika terdapat sebarang usaha pihak tertentu dalam kerajaan PH terdahulu untuk menyembunyikan salah laku dua individu itu supaya ia boleh digunakan dalam kes Mahkamah Najib.